Tadi dah kau jangan lagi apa? Thank you.
Udang hidup lah, udang hidup. Terima kasih. Berapa babi ni? Berapa babi? Dua. Sekarang berapa? 12.50. 12.50? Haa, haa, haa. Oh, ungu? Haa. Bang laut lagi lah. Memang lah. Cara baling lah, cara baling. Haa, cara baling tu. Belajar baling pun dapat ikan. Bang, kata dia jangan. Video. Kau beli kuah 300 kot, balik ke Urin ni.